Assalamualaikum. Hello. Yes, saya Cik Zahidi. Saya Zahidi. Salam Allah. Saya Rizal. Yes, saya siap. Saya nak pakai headphone siap. Luar ni. Okay. Hello. Ah, ya saya. Boleh dengar suara saya dengan jelas? Boleh. Okey. Nak tanya yang pasal macam sekarang ni, untuk golongan anak muda tu sendiri kan? Okey. Adakah perlu membeli rumah dahulu atau perlu beli kereta dahulu sebenarnya? Dua-dua pun boleh. Dia yang menjadi persoalan ataupun yang menjadi cabaran dia ialah, saya tak suka guna perkataan masalah. Tapi yang menjadi cabaran ialah bukannya kereta atau rumah tu. Cara beli kereta dengan cara beli rumah yang salah. Dia bukannya beli kereta tu salah. Ataupun beli kereta dulu, beli rumah kemudian. Ataupun beli rumah dulu, kereta kemudian. Nak buat dua-dua pun boleh. Tak ada isu. Tapi bagi kebanyakan orang, sebabkan dia tak ada ilmu, dia tak ada pengetahuan dalam kewangan secara umum, jadi dia banyak buat kesilapan kewangan, terutama dalam pembelian kenderaan ataupun pembelian rumah. So saya bagi contoh, boleh beli kereta, tak ada isu kalau nak pakai kereta dulu, sebab kereta pengangkutan pun kadang-kadang satu keperluan. Yang salah ni lah dia beli kereta mahal. Maksudnya mahal tu macam mana? Dari segi letak dia punya dengan gaji dia? So, dia sepatutnya harga kereta yang dia sepatutnya beli tak lebih daripada 10 kali gaji dia. So, hello? Ya, saya dengar. So, katalah gaji dia RM2,000, patutnya dia beli kereta RM20,000 je. Kita tolak tepi pak kereta baru atau second hand tu perkara kedua lah. Tapi nilai kereta yang dia mampu guna adalah sepatutnya tak lebih daripada 10 kali daripada gaji kasar dia. Yang jadi masalah kebanyakan orang ialah dia beli kereta yang mahal, maknanya di luar daripada skop pendapatan tersebut. So contoh, gaji dia RM2,000 tapi dia beli kereta RM45,000. Jadi ansuran bulanan dia dah RM500, sebab kereta ni dia punya kos bulanan tu dua kali ganda. Kos bulanan dua kali ganda, maksud saya macam ni. Katalah ansuran bulanan dia RM500, dia kena siapkan RM1,000. Sebabkan RM500 bayar ansuran bulanan, RM500 lagi tu duit minyak, maintenance, cukai, duit tol, parking. Faham tak maksud saya? Dia ada ansuran bulanan kereta dan juga ada kos pengendalian kereta. Tapi kebanyakan orang tak ambil kira part tu. Dia ambil kira part bulanan je. Macam, bayar RM500 sebulan, gaji RM2,000. Boleh ni. Dia terlupa yang kereta tu kena isi minyak, bukan pakai air. Kan? Kena parking kan? Bukannya boleh angkut kereta buat masuk ofis. So, kos-kos tu dia tak ambil kira. Itu yang saya maksudkan dengan bukannya salah beli kereta, tapi cara beli kereta tu yang salah. Maksudnya cara untuk dibuat kira-kira, untuk mengetahui sama ada dia sebenarnya mampu atau layak beli kereta tu yang dia tak tahu. Okay? Jadi kalau kita ambil contoh, kalau gaji dia RM2,000, so kali dengan 10, maknanya RM20,000. Kalau dia ambil 9 tahun, maknanya ansuran bulanan kurang daripada RM300. Okay? Kalau kita kali 2, maknanya dia punya kos baru lebih kurang RM600 sebulan. Dia ada baki lagi RM1,400. Berbandingkan dengan kalau dia beli kereta RM45,000, ansuran bulanan paling tidak RM500. Kos pengendalian kali 2, maknanya lebih kurang RM1,000. So, baki tinggal RM1,000. Itu belum tolak lagi sewa bilik, makan dan sebagainya lah. Macam saya ada juga tanya beberapa orang anak muda lah kan. Diorang lebih prefer membeli, ada yang prefer beli kereta second hand daripada kereta baru. So, lagi melihat begitu macam mana? Bukan kereta dulu. Bagi saya, kereta second hand atau kereta baru, dua-dua akan jadi second hand. Sebab tak ada kereta baru yang akan kekal baru.
Betul tak? Kita pakai kereta tu, kita mungkin orang yang pertama pakai, betul. Tapi selepas setahun, dia dah jadi kereta kereta lama. Mana dia jadi kereta baru? Macam mana pula yang macam ada setengah anak muda tu kan, dia macam ikut trend. Contoh kalau kawan dia tukar kereta, dia pun macam akhirlah nak tukar kereta jugalah. Padahal dia tahu dia kemampuan dia tak lepas dia tu. Itu yang saya masukkan tadi. Beli kereta tu tak salah. Cara beli tu yang salah. So, cara beli ni termasuklah kira-kiranya tak tahu. Termasuklah juga dengan mengikut trend. Kan? Sebab dia tak ukur baju di badan sendiri lah, saya kata. Kalau katalah dia nak tukar kereta, I know, setahun sekali atau setiap tahun nak tukar kereta, boleh. Pastikan mampu dulu lah. Kan? So, kalau memang dah tahu tak mampu, jadi dia memang menjemput masalah dalam hidup. Sebab dia tahu. Sebab kebanyakan orang tahu masalah ni. Tapi dia buat juga. Dia tahu dia tak mampu. Dia tahu dia tak boleh bayar kos pengendalian kereta. Tapi dia tetap juga buat. Terutama sebabkan adanya orang kata apa, adanya safety net. Ada jaring keselamatan di belakang. Maknanya kalau tak mampu bayar, tak apa, farmer dia. Kan, dan ibu bapa hari ni dia jadi enabler. Sebahagian daripada masalah ni juga datang daripada ibu bapa. Sebab ibu bapa hari ni dia rasa bersalah dengan anak. Dia rasa bersalah dengan anak. Kenapa dia rasa bersalah dengan anak? Sebab satu, dia tak dapat spend banyak masa dengan anak. Sebab sibuk dunia moden hari ni. Ni bukan ibu bapa yang duduk kampung. Ini bandar lah, kan, moden. Ini kita cerita pasal modernisasi kan. So, bila modernisasi berlaku, si ibu bapa sibuk dengan kejayaan masing-masing. Jadi, mereka, anak-anak mereka dibesarkan oleh pihak ketiga. Dibesarkan oleh maid, dibesarkan oleh pusat taskar, taski, dibesarkan oleh, pembantu anak, Macam tu lah, dibesarkan oleh pihak ketiga. Jadi, bila anak nak sesuatu, dia tak rasa benda tu memanjakan anak. Dia rasa macam dia kena bayar balik hutang daripada anak tu. Sebab ibu bapa hari ni dia tak spend masa dengan anak, dia spend duit dengan anak. Kalau kita perasan, kalau kita pergi taman tema, sebagai contoh kan. Katalah dia bercuti, dia pun bawa anak dia 2-3 orang bercuti, pergilah bercuti kat taman tema. Dia tak habiskan masa dengan anak. Dia habiskan duit dengan anak, dia bawa ke taman tema, dia bayar dengan satu harga yang mahal. Masuk permainan, bayar lagi. Kan? Masuk kolam, bayar lagi. Masuk dalam game room, bayar lagi. Okay? Dia spend duit dengan anak. Tapi dia akan gunakan tu sebagai justifikasi yang mengatakan bahawa dia dah spend masa dengan anak. Tapi kalau kita panggil parents macam ni, kita panggil parents yang begini, kita tanya dia 3 soalan asas pun dia tak boleh jawab. Kalau kita tanya contoh pertama, siapa nama kawan baik anak, di mana dia tinggal, siapa nama kedua ibu bapa dia? Dia tak boleh jawab. Sebab selama ni dia tak spend dengan anak, dia tak spend masa dengan anak. Kalau dia spend masa dengan anak, dia akan borak dengan anak. Dia akan bercerita dengan anak. Dia akan tanya, apa pengembangan anak tu. Faham maksud saya tak? Tapi tak. Dia, ibu bapa hari ni, dia bawa anak dia, pergi jalan-jalan, pergi taman permainan, pergi, yelah, spend duit lah dengan kata lain. Dia tak spend masa, dia pun sibuk layan handphone dia, dia pun sibuk layan tab dia sambil anak-anak dia main lah. Sebagai contoh. Tapi dia akan jadikan itu sebagai justifikasi, seolah-olah macam dia dah spend masa dengan anak. So, akibat dia apa? Akibat dia, 10 tahun kemudian, 15 tahun kemudian, 20 tahun kemudian, bila anak pula dah masuk kepada alam pekerjaan, so kalau anak tak mampu bayar duit kereta, dia akan tanggung lah. Kalau anak tak mampu bayar duit sewa rumah, dia akan cover lah. Even anak nak kahwin pun dia juga sibuk-sibuk buat kenduri kan, tu anak kan. Sebagai contoh macam tu. Itu parents untuk millennial hari ini. Kan, yang mungkin usia dia baru 40-an. Atau baru mencecah 50-an. Anak dia baru nak masuk 20-an. Situasi dia lebih kurang begitu hari ini. Saya tak kata semua. Tapi terutama parents modern hari ini macam tu. Jadi millennials, terutama anak muda hari ini, satu sebab dia ada safety net. Dia rasa dia safety net. Jadi dia
dia akan buat benda itulah, dia akan melakukan kesilapan tu sebabkan you know ada safety net kat belakang. Kedua, disebabkan ada safety net juga, millennials ataupun anak muda tak dibenarkan untuk gagal. Okey, mereka tak diajar untuk gagal. Okey, zaman mereka bukan zaman kegagalan, dengan kata lain. Sebab apa? Sebab belum nak buat sesuatu, ibu bapa dah cover. Tak apa kita tukar sekolah. Oh, tak boleh buat begini, tak apa, cikgu tak bagus, kita tukar cikgu. Tak sesuai macam ni, tak apa, kita tukar kasut baru. The safety net tu is always with them. Sebab salah satu sebab ialah macam tadi lah, sebab parents pun rasa macam tu hutang masa, tu hutang budi dengan anak kan. So dia buatlah benda-benda macam tu. Tapi anak pula tak dibenarkan untuk gagal. Tak dibenarkan untuk jatuh sendiri, bangun sendiri. Face the consequences. Tak ada. Majoritinya tak ada hari ini. Saya tak kata semua, tapi saya rasa you pun boleh tengoklah rakan-rakan sekeliling yang umur 20-an ke 30-an, biasanya mereka tak dibenarkan gagal. Padahal kegagalan tu satu benda yang baik. Sebab daripada kegagalan, dia akan belajar. Alamak, silap laku. Okey, dia belajar. Biarlah dia buat silap. Biarlah dia, gagal. Dan lagi satu, disebabkan oleh demand, terutama demand politik, millennial juga tak dibenarkan gagal. Tak boleh bayar PTPTN, tak apa. Kerajaan akan usahakan untuk buat santai-santai macam ni. Oh, ahli politik pula nakkan populariti. Hari ni millennial tak boleh. Kalau nak buat praktikal, RM300 tak cukup. Tak apa, ada menteri yang syorkan, praktikal kena bayar sampai RM900. Besok, tak boleh. Praktikal tak ada tempat untuk tinggal. Tak apa, syarikat diwajibkan sediakan tempat tinggal untuk praktikal. Intern, contohnya tu. Faham tak maksud saya? Jadi, sebab konon-kononnya memerlukan sokongan golongan ini. Tak apa, kita turunkan umur untuk mengundi. Okay, daripada 21, tak apa, kita turunkan 18. Sebab kita perlukan sokongan diorang. Okay? So millennials tak diberi peluang untuk gagal lah dengan kata lain. Kalau orang kata apa, the short term kan, short form gitu lah. Maksud saya. Jadi benda-benda ni akan bagi kesan dan akibat lah, terutama untuk jangka masa panjang. Jadi dia will keep doing mistake. Tapi mistake tu diorang tak boleh nak correct, sebab tak dibenarkan untuk correct. Tak apa, akan ada something lah dekat belakang tu untuk cover diorang. Millennials tak mampu nak beli rumah, gaji RM4,500, tak mampu beli rumah. Okey, tak apa, kita sediakan program tertentu ataupun usul tertentu untuk membenarkan, millennium, boleh sewa dulu, beli kemudian, macam-macam lah, hanya untuk golongan ni. Sebagai contoh, kenapa golongan mak bapak saya dulu tak ada? Kenapa zaman saya dulu tak ada? Sebab zaman dulu mungkin kita orang dibenarkan untuk gagal. So lahir dulu banyak yang jiwa kental. Yang sekarang ni, tak boleh lah. Sini praktikal tak bagus lah. Okay, pindah tempat praktikal. Sini, tak, you faham tak? There's so many demands. There's so many demands yang macam, bagi saya macam merepek lah. Betul, kalau banyak juga macam, tapi tak membantu dia orang pun. Isu dia tak membantu dia orang. Kalau kita balik dari segi kewangan, ini tak membantu dia orang, sebab dia orang tak belajar daripada siapa tu. Jadi sepatutnya golongan millennials ni bukan diberikan bukan diberikan tongkat. Jangan bagi dia orang tongkat ataupun jangan bagi dia orang ikan. Ajar dia orang mengail. Don't give them the fish. Teach them how to fish. Dengan kata lain. Kan? So dengan kata lain, sebagai contoh. Kalau nak diorang provision dalam kewangan, kalau nak diorang ni mahir dalam kewangan, buatlah exam masa dekat universiti. Macam lesen memandu kereta lah, kan cakap.
So dia kena study for that. Jadi kalau nak buat nak apply untuk kad kredit, okay, you kena pass this questionnaire. Ada 20 soalan yang you perlu jawab, dan kalau markah you dapat tinggi, maknanya you tahu macam mana nak uruskan duit. Sebagai contoh. So then they will be prepared. Sebab satu yang bagusnya pula golongan millennials ni, sebab kebanyakan ni dah disumbatkan dengan berbagai sumber pengetahuan. Sebab generasi mereka, generasi internet, generasi, yalah, generasi yang macam tu lah. Jadi, tapi kalau diberikan satu penapisan macam tu, dia akan start tu, aku kena semak lah. Aku kena belajar sikit lah pasal benda ni. Kan aku kena tahu. Kan saya cakap tadi pasal jauh nak macam buat macam exam ataupun macam ujian sikit macam untuk apa dia macam untuk membeli rumah, beli kereta. So, adakah itu macam ni tak ke lagi macam menjawab, saya tu macam makin memusnahkan mereka untuk membeli rumah atau benda tu tak susah kalau dia orang ni tahu kan? Kalau proses macam makin merumitkan pula orang kata lagi. Tak betul, tapi bagi saya macam ni. Kalau kita nak naik kapal terbang, kan, kita mesti nak pilot yang bagus. Jadi kalau kita nak bagi dia orang satu tanggungjawab, for example, ini pembelian kereta berharga RM30,000. Kita nak orang yang dapat hutang RM30,000 tu tahu macam mana nak uruskan hutang tu. Betul tak? Kalau sebab nilai dia besar. Apa berlaku kalau dia tak boleh nak uruskan hutang tu, dia tak boleh bayar, nanti akan kena blacklist kena muflis. Kan, benda ni berentetan dan dia akan mengakibatkan kemusnahan ekonomi, for example, kalau dah terlalu banyak. Contoh macam orang beli rumah tapi tak tahu macam mana nak uruskan kewangan masa dia beli rumah, dan rumah pula dia tak mampu bayar, rumah kena lelong. Bayangkan kalau berlaku lambakan rumah yang kena sita, yang kena lelong macam tu. For example, dia akan mengakibatkan keadaan ekonomi yang tak baik, kan. So everything ada kesan dan akibatnya. Jadi bagi saya, dia punya mencegah lebih baik daripada mengubati. Kalau dia memang fail, katalah kita ada 20 question, bukanlah macam exam masa universiti dulu, kan. Ini just macam simple question ni. Kita anggap macam soalan yang dia perlu jawab lah sebelum boleh lulus loan tu, for example. Nak tahu dia provision ke tidak, dia faham ke tidak tanggungjawab yang dia bakal ambil ni, bagi contoh, kan. Bagi saya, baik failkan dia dulu. So, dia can go back and learn. Susah betul lah nak ambil loan kereta ni. Aku kena study dulu. Lepas tu, baru lepas. Lepas baru dapat loan. Tu yang pertama. Nombor dua ialah, at least sekurang-kurangnya, kita ada satu method yang adil bagi semua orang. Maksud saya ialah, kita tak tengok sangat pasal jumlah pendapatan. Kita tak tengok sangat pasal baki hutang dia berapa. Kita tak tengok sangat pasal the monetary aspect of thing. Kita tengok dari sudut macam tanggungjawab. Kita tengok dari sudut sama ada dia faham atau tidak kontrak yang dia bakal masuk untuk buat pinjaman ni. Faham tak? Sebab tak adil juga. Okey, orang yang bergaji besar dapat, orang yang bergaji kecil tak dapat. Tapi orang yang bergaji besar belum tentu lagi dia bertanggungjawab. Dia cuma bergaji besar, tapi dari sudut kewangan mungkin dia fail. Kat kredit mungkin sampai 3-4. Kan, makan dekat restoran mewah mungkin tak ingat. Hutang kawan tak bayar juga. Kan, update dekat Instagram pergi bercuti. Hutang kawan RM5,000 tak bayar. Faham tak maksud saya? Tapi ada orang mungkin bergaji kecil, gaji dia RM1,500. Okey, dia punya kemampuan beli kereta kali 10, RM15,000. Tapi dia nak minta loan RM15,000. Kalau hari ni, kalau nak minta loan RM15,000 beli kereta, bank akan reject. Betul? Contoh, kan. Dia pun amount tu kecil je, dah mampu bayar. RM200 je sebulan, tapi bank akan reject. Sebab dia punya rejection tu berdasarkan purely atau solely based on the financial numbers. Dia tak ada skim ataupun tak ada soal jawab berkaitan dengan tanggungjawab. For example lah, memang gaji dia RM1,500, tapi dalam soalan 20 soalan tu, kita mungkin dah tahu karakter dia macam mana, dia bertanggungjawab atau tidak, dia tahu mana yang patut didahulukan, mana yang tidak.
Kan? Sebab based on orang kata apa, psychological question. Sebab duit ni dia kena mengena dengan psikologi. Dia tak ada kena mengena dengan ringgit yang ada dalam poket. Sebab duit ni, cara kita menguruskan duit atau kewangan berdasarkan sikap dan tabiat kita. Contoh, kalau kita dibesarkan dengan keadaan di mana kita diajar untuk menyimpan duit, jadi bila kita besar, kita dah biasa menyimpan duit. Kita tak payah kena paksa nak simpan duit. Macam kita daripada kecil dah diajar cara solat lah. Jadi bila besar, dia otomatik tahu macam mana nak solat. Kan? Dia bukan macam orang kata apa, fizikal. Kan? Contoh macam, oh, kalau kita tanya seseorang, tahu tak solat tu wajib? Dia jawab, ya betul wajib. Tapi kenapa tak solat? Dia tak boleh nak jawab. Sebab dia tak solat tu berkisar tentang sikap dan tabiat dia. Mungkin dulu dia dibesarkan dalam family yang tak ambil kira sangatlah pasal solat ni. Contoh kan? Tapi dia tahu kawan-kawan dia solat, dia pergi sekolah, ikut je lah, mengikut-ikut kan. Tapi dia tak ada rasa yang tanggungjawab tu tak ada. So dalam segi kewangan pun sama, is psychological. Sebab kalau dia tengok parents dia menyimpan duit, parents dia ajar cara simpan duit, parents dia ajar cara menguruskan duit, contoh kan, dia besar, dia dengan skill set tu dia dah ada. Cuma yelah, kalau dia berurusan dengan banking, jadi dia kena tahulah pula apa keperluan-keperluan perbankan kan, itu cerita lain. Tapi asas dia dah ada. Contoh, jadi kalau millennial hari ni, bagi saya lah, balik-balik pada isu tadi, nak beli kereta ke, nak beli rumah ke, so cerita dia tak kisah, nak beli mana-mana dulu pun boleh sebenarnya. Tapi kebanyakan millennial saya ni, dia tak tahu cara bagaimana sebenarnya yang patut dibuat untuk beli kereta dan bagaimana yang dia patut buat untuk beli rumah. Saya bagi contoh mudah, kalau beli rumah. Kalau hari ni, kalau kita hari ni tanya kebanyakan millennial, kalau kita tanya berapa harga rumah median yang ada di Kuala Lumpur? So rata-rata akan jawab RM400,000, RM500,000, RM450,000, RM350,000. Kenapa? Kerana nombor-nombor ni yang selalu disebut di dada akhbar, di TV, di media. Betul. Tapi realitinya di pasaran, rumah yang RM85,000 masih lagi ada. Rumah yang RM120,000 masih lagi ada. Rumah RM150,000 pun ada. Sub RM200,000 pun ada. Jadi semua kategori rumah ada lagi di pasaran. Bukan hanya yang RM400,000, RM500,000. Faham tak? Tapi benda ni is a set of belief. Kalau dah hari-hari, kalau dah setiap masa, alah macam kita tengok slot Akasia pukul 7 malam pula. Kan? Kalau drama Melayu asyik-asyik keluar, cerita pasal oh anak orang kaya, kahwin dengan anak orang miskin, jatuh cinta, you know. Orang kaya mesti macam ni, orang miskin mesti macam ni. Jadi masyarakat fikir itulah realiti sebenar. Walhal itu hanya drama kan. So sama dengan kewangan. Kalau contoh macam, oh hari ni harga kereta, oh kalau nak beli mesti RM65,000. Tapi sebenarnya kalau ikutkan harga kereta daripada RM5,000 pun ada. Sampai yang semahal-mahal pun ada. Sama begitu juga dengan rumah. Kan, kalau gaji dia RM2,000 dan dia hanya mampu beli rumah katalah RM100,000, which is ansuran bulanan sekitar RM400 sebulan, dia boleh beli rumah yang RM100,000 dulu. Kan, lepas tinggal 5 tahun, dia boleh jual rumah yang RM100,000 dia beli dulu dan beli rumah RM200,000 pula. Sebab dia punya apa, kelayakan tu dah meningkat, kan, gaji dah lebih okey, kerja dah stabil, you know, ciri-ciri macam tu. So dia boleh. Tapi kalau kita tengok macam kalau gaji rumah paling murah dekat Kuala Lumpur je, rumah kos rendah pun berada RM1,000 kan, kalau kita tengok kan. Tak. Rumah kos. Tak juga. Tak ada. Macam saya sebutkan tadi, ada je rumah yang RM85,000. Kalau nak buktikan, saya boleh buktikan pun. Lepas ni WhatsApp saya, saya snapshot, saya tunjukkan harga rumah yang RM85,000 di Kuala Lumpur. Okey, katakan saya sebelum RM80,000 tu macam nilai tu pun kira besar jugalah kan, seorang muda macam sebab dengan kita punya apa kos yang sangat tinggi, kan, kos hidup sangat tinggi kan. Bagi saya bukan isu pasal kos sara hidup tinggi.
Sebab kos sara hidup biasanya tak berapa tinggi. Yang jadi tinggi ni ialah kita punya kos lifestyle, kos gaya hidup. Dia punya bukannya kos sara hidup. Kos gaya hidup. Kos gaya hidup lah. Sebab for example lah, saya bagi example. Kita boleh aja hidup katalah dekat tempat kerja minum air kosong. Sebagai contoh lah, kan. Tapi tak lah, kita minum air buah lah. So, kena bayar RM5. Saya tak kata orang minum air buah hari-hari. Tapi sebabkan you minum air buah, you kena bayar RM5. Tapi kalau you opt for minum air kosong, boleh je RM2. Itu kos gaya hidup. Bukan kos sara hidup. Kalau basic kos sara hidup, even di Kuala Lumpur, tidak terlalu tinggi. Maknanya kalau gaji RM2,000 tu boleh hidup. Makan, pakai, tempat tinggal, transport, paling-paling pun setengah daripada RM2,000. So untuk millennials yang bergaji RM2,000, sehari hidup dia paling-paling pun dalam RM1,000. Makan, so, transport kalau, dan tempat kalau, tinggal. Kalau contoh kalau gaji RM2,000, kalau nak membeli rumah, kereta atau rumah tu berapa lama agaknya untuk dia menyimpan dan semua tu? Kalau untuk permulaan lah, kan? Kalau untuk permulaan tu. Okay. So, cerita dia macam ni. First kali kita kena tahu. Okay, mula-mula sekali kita kena tahu formula, betul? Okay, formula dia sekarang, katalah dia nak beli rumah, dia beli kereta. So, kereta dia 10 kali gaji dia. Okay, so 10 kali gaji, RM2,000 dan RM20,000 lah. Okay, ansuran bulanan sekitar RM300, betul? Okay, jadi termasuk kos penyelenggaraan kereta, penggunaan kereta lagi 300, jadi total 600. Betul tak? Okey, so apa dia kena buat ialah dia kena menyimpan 600 setiap bulan. Faham? Untuk simulate, untuk simulate yang dia kena bayar 600 setiap bulan. Kalau dia tak boleh menyimpan 600 setiap bulan, macam mana dia nak bayar duit kereta tu 600 setiap bulan? Faham tak maksud saya? Faham. So dia tadi dah ada figure, dah ada angka. So nak beli kereta RM20,000, ansuran bulanan RM300, penggunaan RM300, RM600. Jadi sebelum dia beli kereta, dia cuba menyimpan RM600 setiap bulan. Fair? Betul? Betul. Jadi katalah dia simpan selama 10 bulan. Mana ada RM6,000 kan? Faham. 10 bulan dah ada RM6,000. Sekarang RM6,000 dah boleh letak deposit kereta. Betul? Jadi RM20,000 tolak RM6,000, maknanya baki hutang kereta cuma RM14,000 sahaja. Betul. Okey, jadi kalau dia ambil 9 tahun, maknanya ansuran bulanan lebih kurang RM200. Okey? Jadi dia punya bajet RM600. Tapi sekarang ni dia cuma bayar kereta RM200 dan dia ada lebihan RM400. Yang mana dia boleh guna untuk minyak dan sebagainya. And dia ada extra at least lagi RM100. Betul? Okay, untuk in case of emergency dan sebagainya lah. Jadi benda tu dah tak membebankan dia. Okay, lagi satu, bila dia cuba menyimpan dulu, macam kita buat simulasi lah. Okay, so katalah dalam senario ni, beli kereta RM20,000, ansuran bulanan RM300, penggunaan RM300, RM600. So dia simulate menyimpan RM600 sebulan selama 10 bulan. Macam seolah-olah dia bayar semua kos kereta tu untuk 10 bulan. Betul? Kalau dia tak berjaya menyimpan, sekurang-kurangnya dia tak berjaya menyimpan. Kalau dia dah ada kereta, bayangkan kalau dia tak mampu nak bayar dalam senario ni. Apa yang berlaku? Dia dah berada dalam keadaan keberhutangan. Betul? Dan benda tu dah mula mengakibatkan dia sakit kat bahagian lain. Sebabkan RM600 tu dia tak mampu bayar. Tapi kalau dia RM600 tak mampu nak menyimpan, at least dia tak ada tanggungan lagi, dia tak ada bebanan lagi. It's just that he cannot save RM600. Jadi bolehlah adjust. Sebelum dia ambil tanggungjawab beli kereta tu. Kan? So benda ni dia boleh simulate dulu. Itu yang saya masukkan tadi. Kebanyakan golongan anak muda hari ini, dia tak tahu cara. Dia bukannya salah beli kereta tu. Beli kereta tak salah. Beli je lah.
tapi cara nak beli kereta tu dia tak tahu. Jadi apa yang berlaku ialah diikut orang-orang lain. Kalau kawan dia beli kereta macam kebanyakan orang beli kereta, dia akan ikut macam tu lah. Definitely dia tak ikut cara saya kan. Okay. Cara contoh saya tadi kan, tak tahu lah pula sepatutnya sebelum aku beli kereta aku kena buat macam tu. Sebab benda ni tak diajar kan. Betul. Jadi dia akan ikut orang lah. So dia akan ikut orang sebelah. Tanya, aku nak beli kereta kan. Kau beli kereta macam mana? Alah, beli kereta senang je. Kau beli, pergi kat showroom, sekian-sekian-sekian. Salesman tu cakap sekian-sekian-sekian. Okay, aku ikut. Tapi bila dia tak mampu, salesman tak boleh tolong dia. Kan? Jadi berhadapan dengan masalah tu. Tapi disebabkan oleh ada satu net tadi, dia tak rasa takut nak buat benda macam tu. Dia kata, alah kalau tak boleh bayar besok tak apa. Farmer boleh tolong. Dia kembali wal asal. So problem ni takkan selesai. Selagi tak ada anjakan paradigma kan. Okay. So ringkasan dia lah, sama ada nak beli kereta atau nak beli rumah, mana-mana pun boleh. Cuma kena betulkan cara pembelian. Kalau cara belinya betul, insyaAllah dua-dua pun beli. Betul, dalam sekarang ni kena macam bijak mengawal kewangan, simpanan, semua tu lah kiranya. Kena belajar. Belajar. So dengan kata, dia macam ni lah. Cuba kita bayangkan macam ni. Kita nak beli kereta harga dia RM10,000. Okay? Tapi kita tak sanggup nak keluar duit RM30 nak beli buku. Faham tak? Nak beli buku untuk dapatkan maklumat cara macam mana nak beli kereta. Ataupun kita keluarkan duit RM100 pergi seminar. Kan, seminar macam mana nak menguruskan kewangan. Betul? Betul. Ataupun tak sanggup nak keluarkan masa, tak nak bagikan masa, katalah hujung minggu untuk dengar ceramah tentang kewangan. Tapi sanggup ambil risiko untuk beli sesuatu yang bernilai puluhan ribu. Yang kalau tersalah beli, akan mengakibatkan satu bebanan yang besar dalam hidup. Nampak tak? Betapa cetiknya kebanyakan orang. Adakah sebab orang tersalah pilih langkah tak tahu cara tu kan yang menyebabkan orang macam lama golongan muda sekarang jadi muflis? Sebab tu ke? Tak, maksud saya bukannya cutu. Maksud saya orang tak gunakan common sense kan? Yelah, macam kira-kira setiap langkah macam gaji lebih komitmen tu lebih bergaji semua tu. Betul, so, tapi sebelum itu dia punya kesan. Okay. Itu kesan kan. Okey, dia dah kesan buat benda ni, kesan dia dia punya beban lebih tinggi daripada pendapatan. Itu kesan. Tapi persoalan dia sekarang sebelum terjadi benda tu, dia kena ada common sense. Betul benda ni nampak. Sebab tu dalam kewangan dia kena kira. Kebanyakan orang tak buat kiraan, tak berkira pun. Tak ada planning dia macam tu. Dia tak ada buat perancangan, dia tak mengira, kira pun salah. Sebab apa? Sebab dia tak nak ambil satu tanggungjawab, dia tak nak ambil komitmen. Kan? So dia macam, alah boleh lah macam tu kan. Lebih kurang je, alah boleh je. Rasa-rasa je. Kan? Sebab kebanyakan orang tak tahu macam nak mengira. Macam contoh yang saya berikan tadi, kalau kita tanya, contoh macam you buat survey anak muda, you kata, you tahu tak berapakah harga kereta patut you beli berdasarkan gaji you? Ramai yang tak tahu kali 10. Betul, aku tak tahu. Ini sebagai contoh lah ni. Gaji RM3,000, beli kereta RM3,000. Gaji RM4,000, beli kereta RM4,000. Okay. Ini nak bagi contoh ni. Okay, contoh. Itu satu. Dah ada tahu tu pun, tak tahu juga mengira yang lain. Tak tahu yang, okay, bayaran bulanan berapa sebulan? Bayaran bulanan RM500 sebulan. Okay. Kos penggunaan kereta? Ramai tak tahu kira. Berapa duit minyak dia sebulan? Berapa kos parking? Berapa kos tol? Berapa kos maintenance? So perkara macam tu tak detail. Dia main rasa-rasa, main agak-agak. Alah, beli kereta, bayar sebulan RM500. Boleh lah tu. Benda-benda lain dia tak ambil kira. Macam orang nak kahwin lah. Sama je nak kahwin. Okay. Kahwin. Duit antaran. Okay. Dia fikir duit antaran je. Betul. Tapi selepas kahwin, kos lepas kahwin dia kira tak? Sebenarnya korang tak kira. Kan? Kalau kita tanya soalan-soalan mudah, itu yang saya masukkan tadi. Kalau kita ada questionnaire, ada soalan yang ditanya. Contoh macam, jika anda berkahwin,
apakah yang perlu anda lakukan selepas berkahwin? Oh. Ha, mesti blank, mesti blank sotong ni kan. Macam, nak buat apa kan berkahwin lah? Ha. Kan, nyatakan perancangan kewangan anda selepas berkahwin. A, sediakan rumah. Nilai rumah berapa? B, sewa bilik. Sewa bilik berapa? D, contoh macam tu kan? Tak salahnya tu. Sebab daripada situ kita dah boleh tahu, dah boleh nampak corak pemikiran dia macam mana. Adakah dia ni seorang yang bertanggungjawab atas kewangan dia ataupun dia akan ambil mudah? Nampak? Sebab benda ni is sebelum. Sebab bila dah berlaku, itu kesan. Kesan tu kita dah tak boleh buat apa. Dah berlaku, dah tersalah beli kereta. Ambil kau kan. Ha, bayar kereta sampai 800. Siapa duit minyak, apa parking semua, kena bayar dalam 1,400, 1,500 sebulan. Rabak lah. Tapi dah terbeli kereta kan. Nak jual pula, below value. So kalau nak jual, kena top up pula. Aduh, dah kena top up pula. Mana pula nak cek 10,000 nak top up. Ha, kereta pula dah tak boleh jual. Dah terperangkap. Nak bayar dah tak mampu. Ha, nak guna dah bayar dah tak mampu. Nak jual pun dah tak boleh. Ha, kan, sebabkan keadaan dan senyera macam tu. Tapi benda-benda macam ni, kita boleh tahu dengan pendidikan. Kan, kita boleh kira dulu. Kan, kita boleh baca buku. Kita boleh pergi kelas. Kita boleh dengar seminar. Kita boleh... Faham tak? Benda ni semua available. Oh. Kan? Tapi macam saya kata tadi lah, kebanyakan orang takkan ambil tindakan tu. Kan? Dia nak beli kereta RM10,000, dia nak beli kereta puluhan ribu, buku RM30 pun dia tak nak beli. Kalau katalah kata, kau sebelum beli kereta ni, nah, kau baca buku tentang kereta ni. Buku tu pun dia tak baca. Kalau ada such buku lah. Ha, ataupun, okay, sebelum kau beli kereta ni, kau kena masuk dulu kursus ni. Alah, RM50 je. RM50 tu berkira tu. Eh, RM50 kau. Nak masuk kursus, tak tahu pasal jenis kereta je. Eh, tak payah. Padahal dia nak beli kereta yang harga dia RM10,000, yang mana boleh jadi beban pada dia. Alah, dia boleh ambil risiko puluhan ribu, tanpa tahu apa-apa. Kan? Tapi nak keluar duit RM50 untuk belajar sesuatu, dia tak sanggup. Yang mana mungkin boleh mengelakkan dia daripada beban tu. Nampak tak? Contoh macam nak beli rumah. Cik tadi, kebanyakan bagi saya, ramai orang dia salah isu lah, salah topik. Kan? Oh, millennial tak boleh mampu beli rumah. Harga rumah mahal. Millennial perlukan bantuan kerajaan. Itu topik yang digembar-gemburkan. Padahal, sepatutnya ialah, millennial tak reti cara beli rumah. So dia perlu diajar cara beli rumah dulu. Baru boleh fikir macam mana nak beli rumah. Kan? Apa keperluan nak beli rumah? Berapa duit deposit diperlukan? Bagaimana nak dapatkan duit deposit? Kan? Bagaimana untuk menyimpan untuk beli rumah? Apakah kos-kos yang terlibat dalam pembelian rumah? Kan? Apa tanggungjawab undang-undang sebagai pembeli rumah? Semua-semua ni belajar dulu. Sebab beli rumah tu senang. Sign, dotted line, dah belilah rumah. Selepas tu, baru tahu, saya kena bayar sebulan RM1,000. Okey lagi bayar sebulan RM1,000. Alamak, maintainer pula kena bayar RM200.50. Maintainer pula, ada cukai pintu pula. Ada sinking fund pula. Kan, ada kos lain pula yang terlibat. Tak tahu pula, kena ada tanggungjawab strata. Kalau rumah saya bocor, saya bertanggungjawab dekat rumah bawah sekali. Benda-benda ni semua tak diajar dulu kan? Betul, tak diajar. Yang sibuk-sibuk ni semua, maknanya kena beli rumah, tak mampu rumah. Bagi saya itu secondary, itu non-issue bagi saya. Sebab kalau dia dah faham, dah tahu cara ni semua, beli rumah tu senang bagi dia. Sebab dia dah tahu macam mana nak pilih rumah yang sesuai untuk dia. Sesuai dengan gaji dan kelayakan. Betul. Tapi sebabkan tak ada ilmu ni, dia beli rumah ikut orang sebelah lah. Kan? Parents kata beli rumah, dia pun beli rumah. Kawan kata beli rumah, dia pun beli rumah. Tapi rumah yang dia beli tu, mungkin tak sesuai dengan dia. Tapi dah beli baru tahulah. Dah beli baru, misalnya saya beli pula tempat macam ni. Dan kebanyakan respon dia lah, saya tak tahu masa tu. Jawapan dia, saya tak tahu masa tu. Tapi kenapa tak nak beli tahu awal-awal? Bagi saya, masalah utama
millennials dalam kewangan ialah mereka tak nak ambil tahu. Itu je. Nak beli kereta tak nak ambil tahu cara nak beli kereta dengan betul. Nak beli rumah tak nak ambil tahu cara beli rumah dengan betul. Ha, kan? Nak kahwin pun tak ambil tahu cara menjadi seorang suami atau cara menjadi seorang isteri. Ha, dia fikir masuk kursus kahwin je lah. Ha, persediaan sebelum tu tak ada. Ada beli buku tak tentang perkahwinan? Tak ada. Ada beli buku pasal rumah tangga? Tak ada. Yang dia beli buku, pemata yang hilang. Cara macam mana, you know, posisi bersama isteri, cara macam mana nak jimak. Itu dia fikir lah. Ha, benda-benda lain, ke laut. Ha, masalahnya kat sini, bagi saya kat situ. Pendidikan. Kita tak diberikan pendidikan yang betul kepada golongan ini. Ha, bagi saya millennials tak dapat pendidikan yang betul. Ha, so senang kata lain, secara ringkasnya dia orang tak ada kemahiran hidup. Ha, kalau ada pun subjek tu dulu, subjek tu dah tak ada dah sekarang. Ha, kan, kemahiran hidup tu tak ada. So susah lah. Ditambah pula dengan safety net yang parents bagi, ditambahkan pula dengan masyarakat yang nak itu dan ini, terutama dari segi, ditambahkan pula dengan ahli politiknya yang mendukung dan menyokong ialah golongan ni. So susahlah dia, bagi saya dia orang manjalah. Ha, jadi dia buat mistake pun tak dibenarkan mistake tu. Ha, oh tak apa tak apa, kita cuba correctkan juga, kita cuba perbetulkan juga. Tak boleh lah. Ha, let them face it. Biar mereka hadapinya. Kan? Biar mereka hadapi kesilapan yang mereka lakukan. Sebab Encik Jody, saya rasa itu sekali dah banyak sangat Encik Jody. Saya tak kisah, orang tanya soalan saya jawab je. Tak apa, tak ada masalah. Terima kasih juga sebab telefon dan minta pendapat saya kan. Sebab yelah, kalau nak kira kan, saya ni siapa je yang boleh bagi pendapat. Ramai lagi yang yang bagus, yang pakar kat sana bagi pendapat. Tapi my two cents, itulah. Isu bagi millennials ni tak besar sebenarnya, tak susah pun. Macam nak beli kereta ke, nak beli rumah ke, bagi saya bukan satu yang besar. Sebab saya sendiri pun buat coaching kan. Saya ada je budak yang berusia 22 tahun dah ada 2 biji rumah. Ah, ya ke? Ada. Budak yang 22 tahun dah beli rumah, budak 19 tahun dah beli rumah. Tu tak, bagi saya itu bukan satu, it's not issue nak beli rumah ke nak beli kereta. Tapi mereka tahu rumah apa yang mereka patut beli. Kan, bagaimana nak beli. Sebabkan alhamdulillah golongan macam ni ada parents yang sedar. Kan dia sedar, oh anak aku dah start kerja, I think better, you know, bagi dia ilmu pengetahuan untuk kemahiran hidup ni, contoh. So the parents hantarlah anak dia pergi kursus, kan, belikan buku yang sesuai, ajar anak, you know, how to do this and that, kan. Malang bagi mereka yang, maaf cakap lah, kalau tak ada keluarga macam tu, you know, sendiri-sendiri, ikut kawan-kawan, memang dia at disadvantage lah. Besok ketika umur 30-an baru nak start, padahal kawan yang sama umur 20-an, berjalan dia orang 30 dah jutawan lah tu. Hidup dah senang sebab dia orang dah pandai uruskan kewangan dia orang daripada muda. Bagi saya kesianlah bagi golongan lain yang tak apa, tak berpeluang ni ataupun yang tak terdedah ni. Terutama kalau jenis parents yang yalah yang terlalu macam mana tu? Bukan mengongkong tapi dia terlalu protected. Terlalu nak protect anak semua-semua. Then, kesian lah. Sebab saya tengok kes ni dah banyak kali lah. Benda yang sama berulang-ulang. So, itulah. So, yang interview saya ni, pendapat saya ni, dia keluar dalam bentuk apa? Keluar dalam kolom ke apa? Keluar dalam paper yang dalam suara keadilan? Ya saya. Okey. So dia dalam ada kolom tertentu ke? Dia tak ada. Dia macam ada rencana lah pasal isu keperluan anak muda sama ada nak membeli rumah dulu ataupun beli kereta dahulu. Okay. Dengan
dorang punya tu lah. Okey. Jadi buka pendapat cik tu lah, pasal pakar kewangan tu ni nak tanya. Okay. Tu je lah. Tak apa. Jadi tanya anak muda, anak muda juga tu je lah. Okey. So nanti kalau nanti kalau katalah artikel dah siap, nanti bolehlah bagi saya link ke untuk saya baca, you know. Boleh. Terima kasih banyak sekali lagi sebab bagi peluang call saya. Terima kasih. Saya dah ada. Okey. Assalamualaikum. Assalamualaikum.